Salah tu dia. Assalamualaikum, nampak ni. Apa? Mak saya tengah kesian. Ha, ni masih babi aku ni. Ikan pun kena boil gigi ke mak? Ha? Potong. Mak pakai boil gigi eh ke tu? Ni, kita tengok. Boil gigi ikan? Ikan tu. Abang beli tak beli. Ya ke? Jangan pegang. Macam ni nak pergi. Kenapa kita kena buang gigi ikan, Mak? Ikan ada gigi ke? Tak ni. Hilang tak apa. Ya ke? Orang ni tak buat apa macam orang, orang tak buat tangan orang elok. Ya. So semua ikan Mak buang langit dengan buang gigi? Alhamdulillah. Mak jangan pakai buang gigi eh nak. Amboi. Nak tengok ada pegang ni. Ini dia, jangan tengok ni. Weh, bosih. Mana awak tengok ikan, Mak? Tu dia bosih, cuci, calak. Ikan temenu. Kalau dengan tangan buat macam mana? So, maksudnya, boleh gigi kita memang dihadkan lah untuk boleh gigi ikan. Oh, memang kagum lah, Tok Besar. Boleh gigi ikan. So, boleh gigi ikan tu basuh mana ni? Mak takkan tak basuh. Mak gurih kat bahagian dalam tu lah, bagi keluar darah ke apa tu? Tak boleh. Jangan sakit, lupa je tau. Jangan duk buah Colgate tu dah, nah. Loh, ha. Jadi gimana? Tak lah kagum lah, mana ada orang bersih ikan dengan buruh gigi. Orang tangan orang elok, tangan aku ni tak elok. Ya kau, tak apa lah, yang penting an-nazafatul minal iman. Kebersihan itu separuh daripada iman. So mak, ikan temen tu mana masak apa tu? Ya, nak bakar? Nak bakar. Bakar sedar? Bila mana masak esok lah? Bukan tu sedar. Takkan malam ni. So, Ano? Esok aku buat kulan, buat sayur wow, ayam. Wow, sedapnya. Tak sabar nak ambil sekolah nak makan. So, petua hari ni, beruslah gigi ikan. Bukan manusia saja berikan, Tok Besar pun berus gigi ikan. Sekian, wassalam.